Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat ayam goreng pandan. Jom kita start. Okay, first ambil halia sebesar ibu jari, 5 ulas bawang putih dengan 2 batang serai. Tumbuk. And then masukkan setengah keping gula melaka. Okay, tumbuk lagi. And then gaulkan dengan ayam. Yang ni aku guna isi ayam lah. Lepas tu tambahkan 2 sudu kicap manis, 2 sudu sos tiram dengan garam secukupnya. Gaul. And then kita perap sekejap. Actually lagi lama lagi sedap lah. And then untuk daun pandan ni, kalau perasan dia kat bawah tu keras, kat atas tu lembut kan. Yang bahagian keras tu kita tak nak, kita nak yang bahagian lembut je, nanti senang nak gulung. Untuk cara gulung ni, aku tak sure lah cara aku ni betul ke tak, tapi macam okey lah. Dia yang penting ikatan tu kemas and daun pandan tu tak bersepah. Okay, kita ambil cukil gigi untuk ketatkan lagi. And then bila dah cantik macam ni, kita boleh goreng lah dalam minyak panas. And then bila goreng tu kan, bau daun pandan tu keluar, wangi sangat. Okeylah, selamat berbuka.